Hai Assalamualaikum Bertemu lagi kita dalam By Studio Informasi Bola sepak Bayu untuk anda Mungkin dalam 2-3 hari yang lepas Fan-fan kat Malaysia ni agak sedih, agak suram Selepas kekalahan besar kita Ke atas Jordan dengan jaringan 4-0 Jadi nak tak nak kita kena move on dengan game tersebut Kita fokus pula pertemuan kita dengan pasukan Bahrain pada hari Sabtu nanti Jadi geng untuk video kali ni aku nak bersembah tentang cadangan aku Ramalan aku, line up pertemuan Malaysia Bertemu dengan pasukan Bahrain mungkin Kipanggung boleh gunakan nanti jadi apa apa geng? Ini hanyalah pandang aku sebagai fan kat Malaysia ni. Sebab apa semua keputusan tersebut di bawah coach kepimpinan Kim Panggo sendiri. Sebab apa beliau ni lagi bijak, lagi arif, lagi bijak sana. Jadi kalau korang ada cadangan ramalan light up korang sendiri, korang juga boleh komen kat bawah nanti. Alright? Jadi untuk pertemuan dengan pasukan Bahrain nanti bagi aku formasi yang sesuai adalah formasi 4-3-3 sebab apa kalau kita tengok pertemuan kita dengan pasukan Jordan hari tu Panggung telah gunakan formasi 3-4-3 yang mana formasi tu agak barel lah player-player pun agak susah struggle untuk adapt formasi tersebut jadi kalau Kipanggong masih kekalkan 3-4-3 alamatnya memang aku rasa kenalah dengan pasukan Bahrain sebab apa? Confirm-confirm pasukan Bahrain dah study pertemuan kita dengan pasukan Jordan tu jadi nak tak nak Kipanggong kena jugalah tukar taktikal untuk kelirukan pasukan Bahrain nanti. Jadi untuk posisi penjaga gol, aku masih percayakan Sian. Ya yes, sebetul kita nampak prestasi beliau agak kurang memberasangkan ketika bertemu dengan pasukan Jordan hari tu. Jadi untuk kita turunkan Syihizan ataupun Azri Ghani dalam game sebesar ini juga boleh datangkan risiko yang cukup besar untuk pasukan Malaysia. Jadi untuk Sian, semoga beliau ini lebih bermain, lebih tenang, lebih sabar dan kurangkan mistake-mistake sebab apa? Kalau kita tengok beliau ni suka eh melakukan off position yang mana beliau ni suka ke hadapan. Jadi untuk pertemuan dengan pasukan Bahrain nanti semoga beliau kurangkan mistake tersebut. Seterusnya untuk dua center back kita. Jadi untuk pemain yang pertama untuk mengetahui bahagian center back kita sudah tentu. Aku akan letak nama Dion Cool. Bagi aku, beliau adalah pemain yang paling konsisten kat Malaysia setakat ni. Aku rasa kalau tak ada beliau, memang barailah defense kita. Boleh nampak kualiti Eropah yang ada pada Dion Cool ni ketika mengetahui bahagian center back kita. Siapa yang bakal bergandingan dengan Yongkul ini yang menjadi tanda tanya sebab apa kita kat sini ada empat pilihan Putra Nade, Syahrul Saad, Dominic Tan dan juga Kuzaimi P. Tapi bagi aku, aku lebih prefer untuk gunakan Syahrul Saad sebab apa kita boleh nampak dengan kemasukan beliau pada second half ketika bertemu dengan pasukan Jordan tu defense kita dah semakin stabil, dah semakin baik lah. Yes, betul untuk Putra Nade kita boleh nampak yang beliau ni mempunyai fizikal yang agak baik dan juga selalu menang bola-bola kat udara tapi harus diingat yang beliau ni kurang speed dan pemain-pemain Bahrain pula memang dia ni pun laju-laju. Jadi untuk kita turunkan putera Nadir ni juga ada risiko yang agak besar jugalah. Jadi bagi aku Syahrul Saad dan Yongkul adalah calon yang sesuai untuk mengetuai bahagian center back kita nanti. Jadi untuk right back, aku masih percayakan kemampuan Mark Davis. Ya, yes, betul. Ketika pertemuan dengan pasukan Jordan, kita boleh nampak yang beliau ni agak struggle bermain sebagai center back. Tapi untuk bermain sebagai formasi 4-3-3 ni, aku percayanya Mark Davis bakal tunjukkan kemampuan yang sebenar sebab apa beliau bakal kembali ke posisi asal beliau untuk bergandingan dengan Arif Aiman bermain di bahagian kanan. Seterusnya untuk posisi left back, aku masih percayakan Corbin. Oh, jadi bagi aku untuk formasi 4-3-3 ni lebih selamat lah untuk pemain kiri dan kanan defend kita lakukan overlap sebab apa tak adalah ruang terbuka banyak sangat jadi selamatlah untuk mereka berdua ni lakukan overlapping untuk supply bola-bola di bahagian serangan nanti Terusnya untuk bahagian tengah. Ini yang paling menarik sebab apa kita boleh nampak yang Afiq kurang berfungsi ketika bertemu dengan pasukan Jordan hari tu. Jadi untuk bahagian defensif midfield, aku boleh letakkan nama Syamil Kuti Abbas sebab apa aku lihatnya Syamil Kuti Abbas ni sebagai seorang pemain yang destroyer. Mempunyai fizikal yang agak baik dan beliau ni juga gemar melakukan kerja-kerja yang kotor. Jadi ini amat sesuai untuk kita bertemu dengan pasukan-pasukan seperti Pak Arab ni yang mempunyai fizikal yang agak besar jugalah. Seterusnya untuk seorang lagi pemain tengah Aku akan letakkan nama Stuart Wilkin Bagi aku beliau adalah pemain yang paling terbaik Ketika bertemu dengan pasukan Jordan Memberikan 100% atas padang Aku paling suka ketenangan beliau ketika mengawal bahagian tengah Dan apa yang paling menarik untuk Stuart Wilkin ni Beliau ni mempunyai satu kelebihan Melakukan shooting yang agak kencang daripada luar kotak penalti Jadi itu adalah senjata rahsia Untuk kipang gol kalau, kalau bahagian serangan kita susah untuk dapatkan gol Jadi konfo-konfo Wilkin ni bakal menggunakan senjata beliau melakukan syuting daripada luar kotak penalti untuk cari gol untuk Malaysia nanti. Seterusnya untuk seorang lagi pemain tengah, aku akan letakkan nama Andre. Tapi ini bergantung atas status kecederaan beliau. Apa yang aku harapkan beliau boleh recovery 100% untuk beliau diturunkan sebab apa? Ketika bertemu dengan pasukan Jordan, kita tak ada pemain seperti Andre ni. Jadi, kita tahunya Andre ni mempunyai vision yang cukup baik ketika melakukan hantaran-hantaran ke bahagian serangan. Jadi, sudah tentu Keepanggu bakal menggunakan Andre ni untuk supply bola ke bahagian serangan untuk kita cari gol nanti. Jadi Mat, kalau kita tengok tiga pemain tengah kita ni mempunyai kelebihan masing-masing lah. Yang mana Syakmin Kuti Abang ni sebagai seorang destroyer, Stuart Wilkin ni mampu lakukan shooting daripada luar kotak penalti. Manakala Hendrik lakukan hantaran-hantaran ke hadapan. Memang perfect trio lah kalau mereka bertiga ni digandingkan. Jadi bagi aku kalau Hendrik ni tak sihat lagi, maybe tempat tersebut, maybe aku akan letak nama Paulo Josuella lah. Sebab apa? Kalau kita tengok cara permainan Hendrik dan juga Paulo ni hampir sama lah, hampir serupa lah cara permainan mereka berdua ni. Terusnya untuk bahagian sayap Aku masih mengekalkan nama Arif Aiman Dan juga nama Faisal Halim Tapi mereka ni haruslah berada di posisi asal mereka Posisi kebiasaan mereka Iaitu Arif di bahagian sayap kanan Manakala Faisal di bahagian sayap kiri Kita boleh nampak ketika pertemuan bertemu dengan pasukan Jordan Kedua-dua pemain ni agak struggle Sebab apa mereka ni terpaksa bermain bersama di bahagian kanan Jadi aku cukup yakin Kalau ni mereka ni berada di posisi asal Mereka ni boleh tampilkan aksi yang sebenar kita harus tahu yang bahagian sayap daripada kiri dan kanan daripada Faisal Alin dan juga Arif Aiman ni lah yang memberikan banyak gol untuk skuad Harimau Malaya. Jadi, Kipangu harus gunakan sebaik-baik mungkin untuk kedua-dua pemain ni mencipta gol nanti ketika bertemu dengan pasukan Bahrain. Terusnya untuk striker Malaysia. Jadi, untuk striker aku masih mengharapkan nama Darren Lok untuk mengetuai bahagian serangan kita. Jadi, besar tanggungjawab Lok ni untuk mencari gol untuk Malaysia lah. Jadi bagi aku kalau kita main long ball ataupun crossing Sukarlah untuk Darren Lok sebab apa? Kita tahu pemain-pemain Bahrain ni juga besar-besar. Jadi cara yang paling sesuai untuk kita lorongkan bola kepada Darren Lok adalah melalui short pass short pass. Mana pula pendapat korang tentang ramalan korang tentang light up Malaysia bertemu dengan pasukan Bahrain? Korang boleh komen kat bawah ni. Alright. Jadi itu sajalah video aku untuk kali ni. Aku lihat Assalamualaikum.